meriah sikit. Begitu meriah. Menariklah. Kita buat macam ni setiap tahun, sikit okey lah. Ketania kerana menganjurkan saya di sini dan kalau boleh, teruskan lagi. Tahniah kepada pesat. Tahniah kepada pesat. Semangat punya pasal. Mari juga macam-macam ada tu. Pesat, bergeh. Dia punya apa ni kawalan daripada segi sampah-sampah yang apa semua dia cukup jaga. Cukup jaga. Memang bagus. Best. Inilah satu kejayaan daripada Pesat Pahang. Saya luar daripada jangkaan. Biasanya jarang saya tengok seramai sebanyak ini peserta. Tapi pada hari ini, alhamdulillah, memang saya rasa bangga dan sukacita sekali memandangkan keadaan banyak daripada peserta daripada luar yang jemput baik. Juga saya rasa dari segi kemudahan, dari segi persiapan dan juga daripada segi pengelolaan, saya rasa amat baik sekali. Dan ini maknanya tidak ketinggalan daripada kebolehan kita sebagai anak daripada Melayu yang julung-julung sekali membuat acara semacam ini. Alhamdulillah, saya rasa baik. Penganjuran hari ini amat baik sekali dan memuaskan. Mana penyertaan daripada luar semua, daripada Johor, Terengganu, Perak, Penang semua ada. Jadi saya berpuas hati di atas penganjuran yang dibuat oleh sukan air di pekan hari ini. Nama saya Robert Fernandez. Saya tuan punya pasukan powerboat Fernandez Racing. Saya dah menceburi dalam sukan ni agak lama juga, hampir 20 tahun sekarang. Apa yang telah diuruskan oleh Persatuan Sukan Air Kuantan, Pahang, rasa saya inilah satu-satu tempat yang kira yang terbaiklah. Jadi saya berani kata yang apa yang kita facility yang ada bukan saja daripada segi tempat, tapi cara organisation, cara dia mendirikan structure racing ni memang baguslah. Saya memang bagi tepukanlah. Sawadikap. Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan. I'm very glad to hear my first time to Pekan for the FT1000 race. For the organizer, it's lovely. He do like a professional. All equipment, all the rescue team, lovely. We held together. Anyway, it's the first time for Pekan to make the FT1000. Hopefully, on the future, you should be have Formula One, and you can promote your Pekan around the world, around the Malaysia. It means you think of the powerboat. You can organize FT1000. It's the best for you, Pekan. Terima kasih. Khabun khab. Jadi apa yang saya tengok penganjuran pada hari ini yang dibuat oleh Persatuan Sukan Air Kuantan memang teratur dan juga saya rasa satu penganjuran yang besarlah, yang mana penyertaan daripada semua negeri-negeri di Malaysia. Pesta Pekan ni memang menawan, banyak partisipan datang. Saya tengok ni kali ada macam below 15 class, I heard below 30, below 40, below even 60 class. It's a good sponsor. It's a good response. Responnya bagus. I rasa very surprised. Good arrangement. Dia punya especially chalet. Dia punya place yang taruh boat. No complain lah. Korban apa saja, sukan air untuk semua. Kami sedia menyahut visi bersama.
bersama. Kami rela berkorban apa saja. Besukan air untuk semua.